have you? Okay. Wait. How much? Small, how much? Sekarang ni kita dekat second floor of Jagalchi Market. Dekat bawah tu tempat orang jual-jual ikan besar gila. Sangat proper, teratur and bersih. Dekat second floor kat atas, biasa orang boleh beli raw fresh food kat bawah and minta dia orang masakkan, ataupun kau boleh naik terus ke second floor ni. Actually dalam menu tu boleh dapat discounted price. Ajumma tu akan order je, Ajumma tu akan pergi ambil raw ingredient kat bawah. So kita order bibimbap, grilled mackerel, grilled eel dengan dia punya all the condiment lah. Okay, very fresh. Ni tentunya raw fish. Kita dah kemas eel, lebih spicy. Malaysia. Ay, ay, ay.
Thank you.